Dalam BuzzPop hari ini, kita bakal membedah dan membincangkan 5 berita terbaru daripada Hollywood. Para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPopTV, Kaki komik kita Duan Yakuza. What's up bro, how you doing man? Hai. Dan seterusnya Kaki Kaiju kita Munif Malek. What's up bro, how you doing man? Mari. Ribut. Tak tahulah nak jadi apa. Malam ni Let's get into it. Dengan ribut je. Alright. So kita akan mulakan perbincangan kita malam ini dengan berita menarik kita yang pertama. So berita menarik kita yang pertama adalah tentang Max Original Series Harry Potter. Warner Bros Discovery telah mengumumkan minggu lepas bahawa mereka bakal mereboot franchise Harry Potter menjadi sebuah Max Original Series sepanjang 7 musim ya. Ia akan berdasarkan siri novel 7 jilid oleh J.K. Rowling dan akan recast semua watak dengan pelakon baru. Siri TV 7 musim ini akan diadaptasikan selama tempoh sepanjang 10 tahun. Dan pencipta J.K. Rowling terlibat sebagai penerbit eksekutif. Jadi punca siri atau filem Harry Potter versi dewasa tidak dapat dihasilkan adalah kerana Daniel Radcliffe enggan kembali sebagai Harry, manakala franchise Fantastic Beasts pula terkubur kerana box office semakin merudum. Jadi untuk segmen ini aku ada 2 soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Pada pendapat anda, adakah tindakan David Zaslav untuk mereboot franchise filem Harry Potter menjadi siri TV 7 musim dengan setiap novel menjadi 1 musim sekadar milking the franchise? Ataupun adakah ini righting a wrong pasal filem-filem Harry Potter sebelum ini tidak berjaya memberitahu the whole season of a school ataupun satu novel tu dalam hanya 2 jam? So apa pendapat kau? Kita mulakan dengan Munif. Silakan. Okay, usually kalau korang tahu style aku bila bedah-bedah benda ni, aku cuba jadi sediplomatik yang boleh lah, except dalam topik-topik yang melibatkan title lah. So the general topik aku cuba jadi sediplomatik yang boleh. Lagi-lagi pasal topik-topik spekulasi ni kan, sebab obviously kita tak tengok lagi cerita ni, so macam mana kita nak betul-betul judge and review kan. Tapi having said that, aku rasa this one of the few things yang benar dalam kategori spekulasi aku boleh safely cakap, Waalaikumsalam, Misham, aku safely boleh cakap benda ni is a big mistake. Caleb, selamat petang. So honestly, in my opinion, this Harry boot ni is a big mistake in my opinion lah, based on a few factors lah. Sebab entahlah, it's weird. Aku rasa it's weird for me to say this, tapi aku rasa it's still too early tau untuk reboot cerita Harry Potter ni. And I know dia punya cinematic adaptation has been around for at least 2 decades kan. Aku rasa Philosopher's Stone tu keluar masa 2001 kan. Chronologically speaking, kalau kau kira the years, memang kau akan kata macam sebenarnya dah lama kan, so isn't it time for reboot? Tapi aku disagree pasal dia bukannya muncul masa 2001, lepas tu dia punya main story habis 2011, lepas tu dia bukan radio silence tau tiba-tiba. I mean, you've been churning up spin-offs with that world as the base. You churn out video games with that world as the base. Kau buat kau punya merchandise and theme parks and what have you, and social media campaigns and a reunion episode lalu semua with that world and those characters as the base. So sebenarnya it's not too long ago tau, macam those characters and that story is still, orang kata kita macam kita punya rukun iman tau dalam in referring to the Harry Potter punya franchise tau. So it's very weird tiba-tiba macam kau nak reboot tau. So, macam Nick cakap tadi, is this an attempt untuk milk lah apa semua?
I have no problems with milking a franchise sebab it's better than kau dah ada the IP and then you do nothing with it. And Zaslav is a businessman, so kita akan agak naif lah kalau fikir dia takkan milk the IP. But if you want to milk the IP, kalau kau betul nak buat duit, I don't think this is the way to go tau. Sebab what you're doing is that kau nak milk the IP tapi kau nak undo benda yang buat the IP tu meletup in the first place, which is that cinematic experience and with the characters yang we know and love and has been ingrained in memories tau. And kalau kau kata nak untuk the new generation apa semua, orang sekarang download the movies, tengok kat streaming, and then ada banyak Harry Potter events. These new kids pun dah tengok those original movies from 2001 to 2011. There's no issue of accessibility tau. Aku tak nampak langsung the logic of reboot ni. Pasal okay, here I go to my points of why aku rasa benda ni is a big mistake lah. Number one, the biggest issue is TV series. Bila kau buat TV series, kau akan buat benda tu in a very small scale. And kita dah experience and enjoy the movies on a big scale dekat the silver screen. So this fantastical world of magics and monsters apa dan semua kan, tiba-tiba macam tengok kat laptop, tengok kat phone, benda tu dia akan change the experience tau. Kalau tak percaya, kau tengok the Amazonnya Rings of Power tau. Bukan nak kata, walaupun bajet dia sangat tinggi, berapa satu episod berapa puluh juta lah, aku tak ingat lah. 60 tetapi juta okay, 60 juta satu episod. But the battles kau compare dengan the movie, it seems small scale. 3 kapal Numenor lawan dengan 43 orcs bersatu dengan 26 Southlanders. Macam what the fuck is this shit? Tapi bila kau tengok the battles kat Helm's Deep lah apa, kau tengok kat cinema, macam kau nampak macam it's a big scale battle. So tak kisahlah. Benda tu kalau di TV kan, if it's TV, dia akan jadi small scale. Dia akan nampak orang dia sikit, dia akan nampak set piece lagi kecil. That's what's gonna happen. And aku risau how Hogwarts will look in a TV. So lebih-lebih lagi bila kau dah ada movie as a comparison, so kau nak comparekan JTV, itu je aku dah risau dah. Lepas tu aku can safely say kata dengan tiket untuk kau recast balik the original cast members ni, there will be so much woke hatred. So aku tahu, I know Harry Potter's gonna be a girl, Hermione's gonna be a black guy, Snape's gonna be Japanese, kan? So Dumbledore jadi transgender. Kan? Kau dah tahu benda-benda ni akan jadi. So yang tu pun orang akan mengamuk. Okay, so number one, kau tengok movie, kau dah experience movie, kita kau tengok small scale. Jadi macam Rings of Power, bajet tinggi pun nampak macam 30 orang lawan 20 orang. Jadi small scale. Lepas tu the woke hatred, the woke rage punya recasting ni memang akan jadi pula. And then tu pasal karakter. Kau cakap pasal the plot and the designs and the narrative pula. Apa yang kau nak buat? Kalau kau IP tu orang dah beloved, so but if you do the same thing, dia jadi macam Linkin Park punya hybrid theory punya isu tau. First album tu dah power, tapi kalau kau buat the same thing orang kata bosan. So yang Harry Potter movies ni dah beloved, what you gonna do? You gonna show the same thing? Dan TV series ni dia akan jadi bosan. Aku rasa dia akan tambah subplot yang tak ada dalam filem tu. Macam dia orang pergi minum butterbeer, benda-benda kecil-kecil yang tak dapat masuk dalam filem. Which leads to my second point. And then kau nak tokok tambah, and aku guarantee kau akan ubah stuff kau. Which then naturally the hardcore fanbase akan outrage. Which is what happened to the Rings of Power juga. So kau buat the same thing, orang bosan. Kau do new things, orang mengamuk kau. Which leads to the more intelligent solution. Daripada kau reboot the whole thing, you should just expand the universe. Tunjuk dari perspektif karakter lain, tunjuk the same events but from a different angle. Snake muda tak kan? Mak Harry Potter, lepas tu bapa Harry Potter ialah seorang pembuli. Aku nak yang tu tu. Betul?
Betul, for example lah, in fact, they had the right idea dengan Fantastic Beasts, but that should have been the TV series. Itu cerita dia. So, lah tu kau buat macam pasal Newt Scamander ni lah yang memang tak popular lah benda semua. Tiba-tiba kau buat nak trilogy of movies, kau nak capture balik the Harry Potter magic minus all the beloved characters, dia tak jadilah. That's why the movie failed. And with the whole Johnny Depp yang kontroversi apa semua lagi lah kan. Padahal kalau kau kekalkan the main thing is the original movie untouched, cuba layan TV series yang enrichen the main movie trilogy. That's how you do it lah bagi aku. Sebab kalau kau cakap maybe movies dulu kau tak dapat nak tell the layers and layers of things yang jadi dalam dunia Harry Potter tu, well, yes, that's when you do the TV series and then do from the perspective of other people lah, maybe yang tak directly involved dengan konflik ke, tak apa, elaborate the main players in the original trilogy tapi macam what they were doing outside of that ke. That's how you expand the universe, not by macam dia completely rebooting the universe tau. Sebab here's the funny thing, aku in fact ada satu contoh yang baik of how to do this better tau. So, aku recently baru beli Hogwarts Legacy, the PlayStation punya game tu. So Hogwarts Legacy ni dia cerita pasal the happenings of 100 tahun before the Harry Potter punya event. So bila kau cerita pasal is a 100 year backwards punya prequel, so dari situ kata dulu punya a Weasley was a professor kan. Lepas tu macam ni apa ni, this characters, ni ada reference, ni tempat ni, this is how this tradition started, this is how this class started. So kau enrich benda-benda yang kau kononnya tak dapat cerita in the trilogy of movies tu, tapi it's told and ditambah layer from a series set in the same universe tapi dari perspektif orang lain lah. You don't have to reboot the main thing because the main thing is the teras of all the money making and the milking and the spin-off yang kau buat for the IP. Kalau the core of the IP tu berubah, macam Star Wars kan. Contoh macam tiba-tiba kau ada a new Star Wars trilogy which is not a new story mind you, which is episode 1, 2, 3, 4, 5, 6 juga. Tapi pelakon-pelakon dia macam dia kau ada Harry Styles, I'm Han Solo, I love you, I know. Macam why? Kau bayar tu Tom Cruise jadi Luke tiba-tiba kan. Dia Luke, dia berlakon jadi Luke, go through the same thing, terkejut dengan Vader apa semua. Tak faham when you should in fact be doing shit like the Mandalorian. That's how you expand the universe. Why are you rebooting the main trilogy? And here's the thing, aku nak go back kejap tu aku punya point tadi, macam kalau in case ada orang yang bidas argument ke yang cakap saya timeline kan. I understand it's weird untuk kata movie yang keluar 2001 ni, aku cakap it's too soon to reboot lah. Pasal bear in mind what other things keluar masa 2001? Jurassic Park 3, Lord of the Rings, Lord of the Rings, and Mummy Returns pun was in 2001 now. Okay, Mummy, these are all like heavyweight franchise juga. Lord of the Rings, Jurassic Park, Mummy. Cuba bayangkan tiba-tiba sebab tu 2001 lama kan, kita keluar ada a new Jurassic Park movie, plot dia sebiji macam Jurassic Park yang original, cuma Ian Malcolm tu Harry Styles itu. Macam why? Why? Lepas tu Lord of the Rings, tiba-tiba ada new Lord of the Rings, plot sama macam Fellowship of the Rings, tapi yang jadi Frodo kau kan Wee-Man ke apa benda ke daripada Jackass ke apa kan. Jadi ni. So macam why? Who's that supposed to attract? What's that supposed to do? So I don't understand. Lagi-lagi bila kau ada Hogwarts Legacy yang dia kembangkan the universe 100 years before the game is like semua orang puji and suka gila. Hogwarts Legacy tak berapa, mereka actually anticipated berapa banyak million lah unit mereka akan sell dan akan buat untung. At current figures, they actually buat 265% more daripada mereka punya projected revenue tu.
Meaning sambutan tu ada. Orang nak tahu, wow, this is the main trilogy. I want to know 100 years before what happened. They want to know 100 years before what happened because it's 100 years before the original trilogy tu yang orang suka. You are not expanding, but you deconstruct that core yang orang dah suka. So again, aku punya argument, so to speak, by saying aku tak nampak setitik pun reason why especially Harry Potter fans should be excited by this news. I'm definitely not. And I just do not understand this creative direction. Completely tak faham. Okay, by the way, untuk mereka yang tak tahu ya, David Zaslav juga akan menyambungkan Lord of the Rings trilogy. Aku tak tahu lah dia nak reboot macam Harry Potter ke, dia nak buat cerita-cerita spin-off ke tentang Tom Bombadil, kita tak tahu, tapi kita nantikan berita daripada Zaslav soon. Alright, soalan kedua adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang penlibatan penulis asal J.K. Rowling sebagai penerbit eksekutif? Walaupun ramai Zoomers ingin cancel Rowling sejak Hogwarts Legacy lagi kerana pandangan anti-transgendernya. Dia terkenal pasal dia cakap transgender tu tak patut wujud dalam nature, betul benda yang agak pelik. So Zoomers nak cancel dia, tapi Hogwarts Legacy still buat duit habis 264%. Aku penyumbang. So adakah Zoomers tak nak tonton langsung filem ni? Apa Siri ni, apa pendapat kau Duan? Silakan. Sebenarnya kalau dia buat series ni pun aku rasa kalau J.K. Rowling terlibat, dia tak target pun Zoomers untuk tengok kan, bukan target market dia. So dia which is bagus sebab apa, Zoomers ke work ke SWJ ke, so benda-benda ni aku rasa kalau J.K. Rowling memang tak suka benda-benda macam tu, so dia akan fokus dekat fan dia je lah, which is pure fans lah kan. Kalau dia pelibatan dia ada lah kan. Macam mana kita tengok semua sekarang ni di zaman woke SJW SWJ benda semua ni, transgender ke apa ke semua dengan zaman sekarang ni, setiap karakter dalam macam tontonan Netflix kena ada black, represent, kena ada transgender, kena ada gay apa semua. Dalam dunia sekarang ni, bila kau buat cerita yang which is bukanlah nak kata original, which is adaptation ke apa ke, yang tak ada kena-mengena dengan benda-benda agenda tu, confirm berjaya. Dah terbukti banyak kali lah. Paling terbaru Mario tak ada usik, berjaya. Toga tak ada usik, berjaya. So kenapa kau nak takut kalau Zoomers ke, Woke ke, HW ke tak nak tengok? Sebab diorang minority. Like Jahanam kan? Like you. Tak ada lagi tengok. Tapi John Wick berjaya, Super Mario Bros berjaya. Yes. Pasal tak ada agenda. So dalam zaman sekarang ni, kalau kau tak buat benda-benda tu, kau percaya. So kenapa J.K. Rowling nak takut kalau geng-geng ni tak tengok? Dia lagi suka dia tak tengok. Sebab confirm berjaya. Sebab diorang minority, so majority fan akan support. So benda ni bagi aku tak ada sebab lah. Diorang ni walaupun minority, diorang suka push diorang punya agenda dekat media sebab unfortunately diorang punya perlibatan ataupun kabel-kabel diorang, orang besar diorang semua apa high end punya orang top tier. So diorang control, diorang diberi pendedahan apa semua. So benda tu hari-hari kita kena tahu pasal benda ni. Kita shove it to our throat. Hari-hari kena ada. So orang dah bosan. Padahal diorang terang-terang dia minority, tapi diorang selalu diberi pendedahan apa semua. Tapi the moment kita buat benda yang tak ada kena dengan diorang, confirm laku, confirm meletup. So benda ni J.K. Rowling ke apa so tak boleh takut. Sebab formula kau nak berjaya zaman sekarang, kau tak ikut diorang, kau lawan, confirm berjaya insyaAllah. Kau tengok macam Mak Kilau berjaya. Kalau Mak Kilau tu sebenarnya gay, aku rasa tak berjaya dah. Alright, terima kasih. Dengan itu kita ada dua komen menarik daripada penonton di rumah. Pertama adalah daripada Akid Nas yang bertanya, Max ni streaming service baru ke? Tidak sebenarnya. Max ni merupakan gabungan HBO Go, HBO Max dan juga Discovery Plus. Semua di bawah satu payung branding terbaru iaitu Max.
So basically dekat Malaysia kita hanya ada HBO Go. InsyaAllah tahun 2025 atau 2026 nanti Max akan sampai. Dan kalau korang langgan, korang akan dapat tonton kita dapat siri-siri daripada HBO Go, siri-siri HBO Max dan juga dokumentari daripada Discovery Channel iaitu Discovery Plus. So it's just a rebranding, tukar nama. Tapi pada aku nama Max tu paling bodoh lah. Kau patut panggil HBO Plus ke HBO Plus Discovery ke. Kau pergi panggil Max. Dia macam benda yang lain. Paling orang tak tahu. Orang tak tahu branding Max tu. Tapi kau cakap HBO ada quality dah dekat 30 tahun dah. Good storytelling, menang Oscar, menang Emmy, menang banyak award. So rebranding yang agak gampang lah, agak bangang gila. Alright, soalan kedua adalah daripada kategori The Great. Dia bertanya, Harry Potter asalnya genre apa sebenarnya? School life dan magic saja ke? Basically penulis Fantasy. Rowling ni masa dia tulis 30 tahun lepas, dia nak bagi homage kepada siri-siri novel yang dia baca ketika dia membesar back in the 60s, 70s dan 80s, iaitu siri novel sekolah ataupun hidup slice of life di persekolahan yang popular back in the era-era 70s, 80s tu, iaitu oleh penulis Enid Blyton dan juga 2-3 lagi kita ada Roald Dahl. So banyak young adult punya novelist back in the 60s, 70s dan 80s, mereka tulis tentang slice of life dekat sekolah. Sekolah perempuan, asrama bergaduh lah ataupun famous five, masa cuti sekolah korang pergi buat misteri lah macam Scooby Gang. So ini merupakan homage back to that, tapi dia twist sikit, dia bina dunia ni sebagai dunia magic dan fantasy macam tu. Alright, semoga terjawab soalan kau kategori. Dengan itu berakhirlah segmen ini. Dan apakah pendapat korang tentang tujuan Zaslav untuk mereboot Harry Potter franchise filem menjadi siri TV? Adakah korang rasa akan berjaya ataupun korang tak berminat untuk tonton langsung? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita dari kita yang kedua. Baik, so berita dari kedua adalah juga tentang another Max original series, iaitu Prekuel TV Game of Thrones. Yang kedua, Warner Discovery telah mengumumkan bahawa mereka bakal mengembangkan franchise Game of Thrones dengan sebuah siri TV prequel yang berjudul A Knight of the Seven Kingdoms, The Hedge Knight. Siri ini berlatarkan 90 tahun sebelum peristiwa di dalam siri Game of Thrones bermula. Ia berdasarkan siri novel 3 jilid oleh George R.R. Martin, iaitu The Hedge Knight daripada tahun 1998, The Sworn Sword daripada tahun 2003 dan The Mystery Knight daripada tahun 2010. Ia mengisahkan tentang Sir Duncan the Tall, lebih dikenali sebagai Dunk, yang akhirnya akan menjadi ahli Kingsguard, serta King Aegon V, seorang Targaryen King yang versi muda, juga dikenali sebagai Egg. Dia merupakan squire kepada Sir Duncan. Jadi sinopsis dia adalah, a century before the events of Game of Thrones, two unlikely heroes wandered Westeros. A young, naive but courageous knight, Sir Duncan the Tall, and his diminutive squire, Egg. Set in an age when the Targaryen line still holds the Iron Throne and the memory of the last dragon has not yet passed from living memory. Great destinies, powerful foes, and dangerous exploits all await these improbable and incomparable friends. Jadi untuk segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Memandangkan Master Aemon di Castle Black, iaitu mentor Jon Snow, merupakan abang kepada Egg, adakah pergolakan awal The Houses of Westeros akan diterokai juga dalam siri prequel ni, which is only 90 years before Game of Thrones? So bincangkan. Kalau nak compare dengan Harry Potter tadi lah, bagi aku this is how you do. I mean again, it's too early to judge lah. Boleh jadi cerita ni sucks, boleh jadi tak. Tapi macam the idea behind the expansion of the universe or the milking tu lah, so to speak kan. Kau jangan sentuh the already beloved existing trilogy tu. Tapi kau add cerita ni lah, macam Nick cakap, dia ada kaitan dengan Master Aemon, which kita tahu dia mentor Jon Snow.
Lepas tu not only that, yang brother kepada Master Aemon tu, Egg ni pula, dia sebenarnya is Aegon the Fifth kan, which is actually grandpa kepada the Mad King. So kau tunjuk dia karakter yang wow, aku dengar saya Mad King ni the shit yang dia buat benda semua kan. Itu ini atuk dia punya cerita. Oh, atuk dia punya cerita who also happens to be brother dengan Master Aemon. Wow. So macam kau still sentuh the main trilogy, the main universe yang orang suka tu. Jadi kau cubit sikit karakter dia and letak dalam this new setting tapi actually within the universe. So barulah orang, especially macam the loyal fans of the IP tu akan interested untuk tengok lah. So what Harry Potter is doing instead, dia just reboot the whole Game of Thrones punya franchise tau. Tu equivalent lah. So macam kurang faham kenapa kan. But okay, moving on. Ni pasal Game of Thrones. Macam saya cakap lah, aku rasa if done right, dia akan membuatkan kau punya viewing experience of the original trilogy tu maybe lagi best lah. Tak, kau rasa lagi layered tau, the characters, the lore, the traditions, the culture kan. And kalau kita ambil this movie, here's the fun thing about H Knight ni. Kalau kita ambil this story as a standalone pun, andai kata macam dia barely or tak involved pun with the original trilogy pun, it's still going to be a fun ride now. Again, kalau done right lah. Sebab H Knight ni is essentially a Ronin lah, kalau kita nak cakap equivalent lah. Sebab Ronin tu macam samurai yang tak bertuan kan. So H Knight is knights yang dia dah hilang master dia. So dia just roaming the world mencari jobs and hala tuju. So itu watak Egg tu ni lah dia. Lepas tu dia pula befriend watak Dang. Tu watak Dang. So dia befriend pula dengan Egg who secretly Targaryen royalty. Lepas tu dia buat hal dengan the wrong Targaryen. Tiba-tiba macam korang tahulah, dia instead of going to jail, dia nak trial by combat. Lepas tu bila trial by combat lah, tiba-tiba dia initiate a trial of the seven now, which is a branch of the trial by combat. So apa benda trial of the seven ni? Tiba-tiba macam ada elemen macam yang kita akan bedah kemudian ya, Magnificent Seven kan. Ada those elements lah pula dalam series ni semua kan. So it could be one of those story dia simple tapi ada camaraderie, brotherhood, violence and great battles. So kalau dia tak overcomplicatekan story ni, memang dia boleh jadi sangat-sangat best. In fact, if you're fans of Game of Thrones in general, actually kau boleh give the Legends and Legends 2 series or the anthology of books a check. Pasal some of the books is written by a personal favourite of mine, Stephen King. Lalu ada yang Neil Gaiman pun tulis. Lalu ada yang Terry Pratchett pun tulis, which is quite interesting sebab Terry Pratchett ni is best known for Good Omens. So kalau korang tak tengok lagi Good Omens ni, sila layan kan. So kau tahu the writing behind these stories or dalam these Legends 1 and 2 anthology ni is actually quite of a high caliber. And premise dia pun memang menarik. And macam Nick cakap dia link pula dengan original trilogy pasal Master Aemon. Lepas tu macam aku cakap tadi, dia cerita pasal atuk pada The Mad King, apa yang dia buat in dia punya youth. Lepas tu dia memang ada some crazy 7-on-7 jousting night battles lah dalam tu semua kan. So again, kalau kau nak milk or expand from a popular IP, don't reboot the freaking IP. Expand lah cerita dia from a different perspective. Like what these guys are doing lah. So hopefully it's good lah. Yang ni aku quite look forward to. Aku rasa HBO dan Warner Bros memang bernasib baik pasal George R. Martin ni is very prodigious dan dia ada banyak. Maksudnya A Song of Fire and Ice tu bukan hanyalah Game of Thrones yang kau ada 6-7 buku, tapi kau ada yang 100 tahun sebelum, 300 tahun sebelum, 1000 tahun sebelum. So macam dunia franchise ni atau world building dia besar lah. And kebanyakannya dah jadi novel. So it's not a problem, it's just a matter of adapting. Macam, tapi it's a double-edged sword lah. Sebab Ongso dia habiskan cerita dia
Dia tulis pula House of the Dragon, apa Fire and Blood lah, apa. Kalau H-Knight ni berjaya, dia boleh cakap, saya nak sambung lagi 5 buku H-Knight. Lepas tu, Game of Lagi Thrones yang tak mengepak. habis-habis. Game of Thrones tinggal 2 buku je lagi. Orang macam, babi cepat lah sia. Dia duk expand. Dia duk jalan 10,000 tapak ke belakang. I feel like he is the modern Tolkien lah. Pasal Betul. Tolkien kan dia buat Silmarillion, lepas tu dia buat the first age, the second age, the third age, the fourth age. Yeah, So, he's the closest lah. definitely- He is. Yeah, he's our modern Tolkien. Alright, soalan kedua adalah untuk Duan. Apakah pendapat anda tentang siri prequel Game of Thrones kedua, A Knight of the Seven Kingdoms, The Hedge Knight, bakal menerokai peristiwa yang hanya 90 tahun sebelum siri asal Game of Thrones? Lord of the Rings ada, Lord of the Rings tak ada. Aku rasa patut tak payah buat lah. Buat penat lah. Berapa banyak nak buat sel. Haters. Dah lama pun tak habis tengok. Dah lama pun tak habis tengok. Kau bagi tambah lagi. Aku nak muntah tengok tak. Betul benda cerita lebih kurang sama. Nanti orang boring. Dia macam akan jadi fatigue. Game of Thrones fatigue. Nanti dia Orang macam takkan boring bro, pasal dia sentiasa ada toron. Itu selamat. Dia itu ada benda tu je orang tengok. For the plot. Orang tengok for the plot sebenarnya. For the Dia sampai kat situ je. For the plot. Kalau bukan sebab plot, bukan sebab plot orang tak tengok dah. Tapi benda ni bagus lah. Sebab apa, untuk fan Game of Thrones dia macam, ya, kita sentiasa dapat something new, something different, but still in the Game of Thrones punya world. So, dalam dunia tu juga, tapi benda lain. Macam ni lah, dia kejadian macam contoh kejadian kat dunia kita yang sekarang ni. Sekarang ni tengah berlaku berlaku kejadian dekat Greek mythology. Tapi ada sebenarnya dekat Mesir pun ada Egypt mythology lah, ada Viking, Norse mythology kan. Tapi at the same time period mana dekat same juga. So Game of Thrones ni pun aku percaya benda yang sama lah, macam which is dalam dunia yang sama tapi banyak kejadian at the same time ataupun dah beberapa tahun sebelum selepas. So bagus untuk fan Game of Thrones, sentiasa ada benda ni lah kan. Tapi sebenarnya secara hakikatnya sebenarnya dia soft porn je. Dia cover line buat dalam cerita kan. Padahal sebenarnya asalnya soft porn kan. Semua cover line yang menipu semua ni. Semua orang kena game. Lepas tu kononnya kalau jadi fan, aku bangga lah aku ada Game of Thrones. Bangga. Padahal aku tengok porn je kan. Cacat, nak tunjuk intelligent sangat lah. Gelabah ke semua. Okay, so kita ada 2 komen menarik untuk segmen ini. Pertama daripada Faris yang bertanya, I have never watched Game of Thrones. Is it Bagus. truly worth it? Bagus. Slow Start. tak story dia? Cerita dia Jangan teramatlah slow. Tapi kalau kau Tapi boleh banyak layan the first 8 episodes of season 1, and kalau kau feel, I think you can do the rest of the seasons lah. Dia ada 8 season in total. Pada aku personally, season 1 to 6 je yang best, pasal it's based on the books. Manakala season 7 dan 8 tu adalah diorang dah pergi off Pala tahu. pasal buku tak habis-habis. So dia pala tahu, and it's like fan fiction. So kalau kau ada masa, aku syorkan kau marathon season 1 to 6 of Game of Thrones. Kemudian kalau kau still berminat, kau boleh follow through lah 7 dan 8. Tapi be prepared for heartbreak. Kalau kau dah layan 6 season Game of Thrones, then kau boleh juga layan season 1 of House of the Dragon, because that is a prequel series 300 lebih tahun sebelum the Game of Thrones series. It's pretty awesome. Some of the best writing in TV in the past 15 years. Alright, soalan kedua adalah daripada Nadzru yang bertanya, agak-agak berapa season yang untuk seri prequel ni? Alright, so Game of Thrones itself is like 5 atau 7 buku, aku tak ingat. But that took about 8 seasons. Yang ni adalah 3 buku, so most likely it will be half of that. So I foresee that The Hedge Knight will be about 4 seasons lah. Sama macam Fire and Blood pun adalah satu buku je, ataupun satu buku je, tapi diorang nak buat 3 hingga 4 season. So nampaknya macam tu lah. Alright, semoga terjawab persoalan kau Nadzru. Seterusnya kita tengok kita ada komen apa lagi daripada penonton di rumah. Sekejap ya.
Muaz Amir bertanya, brodel zaman ni banyak tak? Kau kena ingat, ini Game of Thrones bro. Memang tak kisah mana-mana era pun mesti ada brodel scene. Don't worry bro, akan ada. Mesti ada. Dia dekat Lepas tu, dekat apa, tak, kanan kuda pun ada kalau. Jangan risau. Kat kena kuda. lepas tu tak terhad pada brothel bro. Kan Mana mana adik-beradik tepi jalan pun on. jadi. Dia janji apa? Janji ada lubang. Salah. Dia betul, dia mengamalkan prinsip a hole is a hole. Itu cerita. Aku rasa apa yang buat Game of Thrones cool adalah kerana penulis George R. R. Martin was interested in old school, Middle Ages punya history. So banyak Game of Thrones punya, how to say, historical figures is based on actual English punya historical figures. So Some actual medieval dude. Main dengan adik sendiri that actually existed, yang pendek tapi boleh jadi control the rest of the realm, yang tu pun that actually existed. So a lot of it was based on War of the Roses dan juga I think the 100 Years War. So yes, dia fantastical ataupun fantasy tapi it's based on historical. Alright, seterusnya untuk menutup segmen ini kita ada soalan luar topik. Munif dah baca ke manga Hell's Paradise? Sebab semalam diorang ada beritahu waktu bincang Demon Slayer nak tanya pendapat 3 episod awal Hell's Paradise MAPPA adaptation by MAPPA tanpa spoiler. Apa pendapat kau? Silakan. Oh, ni pendapat pasal Hell's Paradise ni. Pendapat untuk 3 episod. Oh, okay. Hell's Paradise dia yang best cerita ni is, satu benda aku boleh cakap is escalation. So sebab aku ni more to guy yang selalu baca manga lah. So jujur cakap aku tak tengok lagi, aku tengok baru episod 1 dan episod 2 macam tu kot. Episod 3 dah keluar, aku tak check. Tapi aku boleh cakap yang Hell's Paradise dia the first few episodes tu memang dia agak slow tau. And even masa aku baca manga tu macam slow tapi artwork cantik. And aku tahu anime dia pun memang dia punya animation tu memang cantik gila apa semua kan. And dia two things lah. Mula-mula aku tengok cerita ni agak slow. And second ni aku tengok kenapa dia orang ni ada macam dia ni shinobi kan, yang Gabimaru the Hollow boleh buat ability ni macam datang ni mana kan ability kan. So aku mula-mula duk rasa alamak ni dua benda yang maybe aku tak apa suka. Aku tak suka ability yang unexplained. Aku tak suka pacing yang nampak macam slow, banyak bercakap apa semua, agak draggy kan. Tapi once mereka dah sampai di pulau tu, lepas tu tiba escalation, aku sampai tak sempat nak bernafas tengok. Holy shit, cerita ni memang best. So aku assume up until episode 3 tu pun dia still maybe tengah set up all the players and the setting. Lepas tu when the blood starts to flow and benda-benda gila start keluar and some truth dah start to reveal, kau akan sangat hook lah dengan cerita dia, no doubt. Alright, so semoga terjawab soalan kau, Wan Faris. Dengan itu berakhirlah segmen ini. Apakah pendapat korang tentang berita bahawa Zaslav bakal menambahkan siri spin-off terbaru Game of Thrones iaitu The H9? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang ketiga. Alright, so ini adalah pengumuman ketiga daripada Max Original Series. Jadi berita kita yang ketiga adalah tentang Conjuring, the TV series. Franchise filem The Conjuring bakal disambungkan sebagai sebuah Max Original Series oleh Warner Bros Discovery dengan pengarah James Wan dan penerbit Peter Safran sebagai penerbit eksekutif. Jadi untuk segmen ni aku ada dua soalan juga. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang usaha James Wan dan Peter Safran membina world building franchise filem The Conjuring melalui sebuah Max Original Series? So silakan. Okay, untuk tahu pendapat aku, aka aku punya harapan and kerisauan pasal inisiatif ni, we go back to, kita recap kejap lah, at least the movies yang aku tahu ada dalam trilogy ni lah.
dalam universe ni so far kan. So in the cinemas of course kita ada the first Conjuring. Yang ni memang for a horror movie is quite critically acclaimed juga. Conjuring 2 pun was quite critically acclaimed. Lepas tu The Devil Made Me Do It, dia punya follow up memang kena hentam teruk lah. So memang taik lah. Lepas tu dia buat prequel pula which is Annabelle. Annabelle ni yang kelakarnya the first one was hated by critics. Tapi Annabelle Creation kritik suka pula. And then Annabelle Comes Home yang last kali tu a bit mixed. Lepas tu kau ada prequel pada one of the characters in Conjuring 2. Dia follow up dengan kisah The Nun and Curse of La Llorona. Yang ni memang dihentam teruk oleh critics. So benda yang aku nak cakap di sini is that dalam 8 movie lebih kurang macam tu yang dia dah ada kan, dia jenis macam panjut awal tau. Yang earlier tu macam best gila. Lepas tu orang dah start macam mengarut. Macam bayangkan itu baru dia expand sikit tau. From the original movies tambah ke 8 movie macam tu kan. And you want to stretch this shit into a series. So that is a bit worrying. And never mind the fact yang aku cuba scratch aku punya head untuk fikir, ada tak actually a mainstream successful horror TV series, aku tak dapat fikir yang continuous tau. American Horror Story tak kira, satu yang tu macam anthology kan. Sebab you talking about universe tau, macam aku malas nak compare macam ni. Dia macam essay macam MCU lah, a connected universe. So it's not an anthology macam separate stories tau. So sedangkan mereka buat trilogy pun tak ada satu pun trilogy yang original, yang prequel, yang spin-off di mana semuanya critically acclaimed. Dia first movie bagus, yang lain dah sapu. First punya bagus, yang second movie okay sikit, yang lain pun negatif atau mix apa semua. So macam mana kau nak buat, you know how many 4, 5, 6, 7 season, satu season 12 episode and semua tu best and tak seem repetitive. And macam aku cakap lah, tak ada pula tu presiden. Tak ada, there's none. Sebab kalau kau nak ambil kisah macam aku fikir macam series Dark lah. Dark tu agak eerie. Tapi it's more to sci-fi eerie tau sebenar. Dia bukan, usually cerita-cerita hantu supernatural ni is one and done. It's resolved quite quickly. Aku tak nampak cerita hantu continuous series. Bukan anthology, bukan macam Twilight Zone, bukan macam American Horror Story. A continuous cerita hantu TV series, multiple season. Tak nak nampak. Sebab aku assume it gets old real quick tau. Sebab aku rasa imagine macam The X-Files tapi instead of sci-fi pasal hantu. Imagine something like that. Betul. So that is actually on aku punya hopes lah. Sebab aku punya skepticism ni is more kalau dia nak, tak tahu lah, kalau dia nak do something like the trilogies dalam the movie, nak buat into series, then I think that's a bad idea tau. Sebab in the movie pun momentum tu tak carry tau. Dia memang critically dia tak sampai, it gets old real quick. Macam Annabelle kan, kau cakap Annabelle okay, premise dia macam best, tapi kau buat 3 movie dia dah habis, satu je yang highly rate tau, yang lain semua macam jahanam kan. Itu pun 3 je movie, dia stretch to multiple episodes. So how many seasons kan. So yang aku nampak benda ni macam mana dia boleh work, ni aku punya optimism pula bercakap, is kalau dia fokus on the Warrens punya deal lah, which is macam Nick cakap macam X-Files, dia go investigate all these cases apa semua kan. But kalau dia ambil the direction of tu lah, macam the Warrens punya style tu, sebab kita pun tahu the actual Warrens tu, they have a whole archive. Asal kau pergi rumah hantu dia orang tu, the stories, the relics, the cases and the handle, boleh kau buat 10 season dari situ kan. But then aku terpusing balik kepada aku punya skeptical head pula. Then it begs a question, are the Warrens gonna be back now? Which is Vera can Farmiga. never pronounce Vera Farmiga dengan apa tu? Orm. Aku tak ingat nama pelakon ni.
Orm. Vera dengan Orm, senang cerita. So dia orang dua ni, they're big TV guys. Will they be back for the series? Sebab dalam movie-movie yang Conjuring universe, even the ones yang kena kritik teruk pun, the shining light for the critics yang okay lah, at least berbagi mixed reviews, is mereka akan puji si Orm dengan Vera punya performance, the performance of the Warren. So even lah movie teruk mereka, they are the shining light. So if kalau nak buat cerita, the only way aku nampak this series akan work is kalau buat the Warren style of case by case investigation. But having said that, these big TV guys, big movie guys gonna go to the small screen. So this is aku punya Patrick Wilson. Thanks Gorus. So Patrick Wilson dengan Vera kan. So depa punya performance has been the saving grace regardless of the writing and the plot of the movies. Aku rasa they are integral kalau kau nak buat this TV series work. So those are the questions. Will you do it the Warren style case by case investigation? If you do so, will Patrick Wilson and Vera come back? So kalau these two questions is answered by yes and yes, then wow, there's no reason why this cannot succeed. Tapi kalau you're not doing the case by case Warren stuff and those two are not coming back, then then I don't know what you're going for. Then that becomes a bit worrying personally lah, at least on aku punya part lah. But here's the thing, aku faham juga why depa nak buat this project. Pasal apa tau? Tadi yes, the skeptical side of me cakap pasal the movie so sikit je yang betul-betul critically acclaimed. Yang lain mostly negatif atau mixed. But at the same time, the franchise as a whole buat $2.1 billion tau. With a barely 200 million budget in total. Banyak untung mah. Orang kritik ke tak kritik ke, this IP makes money. That is without a doubt. So itulah tu, bagi aku this is more to cautiously optimistic tu verdict aku. So ada banyak moving parts yang actually macam boleh jadi best, actually macam boleh jadi tak best. So this one aku cakap remains to be seen lah. Just cautiously optimistic. Actually pada pendapat aku, dia atas pelakon Vera Farmiga dengan Patrick Wilson ni, kalau diorang pentingkan legacy. Because untuk TV series, say for the first 3 seasons, kau punya bayaran sebagai pelakon utama is pretty small. It's about 1 hingga 5 million per episode. Tapi selepas season 3, kalau kau punya series tu masih dapat hype, season 4 onwards, kau boleh renegotiate untuk dapat 10 juta per episode. So imagine lah, especially ratings bila kau ada dapat masuk dalam channel tu lah, channel ni lah, bila kau dah masuk syndication, tu adalah pipeline duit forever bro. Just like pelakon-pelakon Friends, diorang dah tak berlakon sekarang, setiap tahun diorang dapat 10 juta dah makan duit Friends for free. So kalau Vera Farmiga dengan Patrick Wilson pandai dan fikir tentang diorang punya long term success, I think this is going to be a whole hopefully they bite lah. That's the thing. Hopefully they bite lah. But just one last thing yang aku dapat, kalau if say they don't bite kan, aku assume what they will do is that they can do the Warrens punya case by case thingy juga, but maybe during the younger days recast. Itu aku rasa that's the plan B lah. Aku assume that's the plan B. Yes, dia akan jadi macam mana siri TV Supernatural sekarang ada prequel series tentang mak bapak dia orang pula, the Winchesters, dengan pelakon-pelakon muda set in the 70s. So yes, this has the potential to be as awesome as Supernatural yang dah ada belas seasons. So don't worry man. Alright, soalan kedua adalah untuk Duan. Aku tak tahu sama ada kau layan ke tak The Conjuring cinematic franchise ni, tapi apakah hantu-hantu The Conjuring yang anda harapkan akan kembali untuk the Max original series ini nanti? Adakah kau looking forward to the Black Shark, the Crooked Man, the Samurai ataupun the Ferryman? So silakan Duan, kau pernah layan ke? Saya hantu Conjuring ni yang ikonik dia yang Bashiba tu je, yang betul yang bagi
nightmare dekat fan-fan dia. Balak, Yang betul. Balak Denan jangan lupa yang Denan. Balak pun kira. So ikut kan hantu-hantu diorang yang power-power ni macam jelah keluar sekali je tak keluar lagi kan. Cuma ada satu movie yang dia introduce banyak hantu, macam dia saja nak buat macam apa nama, macam dia saja nak buat platform untuk continuity tau, which is Annabelle Comes Home lagu. So masa tu semua hantu kat dalam bilik tu keluar kan. So ada ferryman lah, ada werewolf lah, ada apa lah. So kat situ baru kita nampak macam cerita ni sebenarnya ada platform untuk dia nak buat bahan ada spin off. So banyak kan. Kat situ baru kita kenal hantu lain. So kat situ kita boleh tahu, aku rasa dia punya plot untuk Siri TV ni lebih kurang macam yang ni cakap lah, X-File kan. Maknanya X-File sebab diorang pun memang ada file diorang sendiri. Setiap kali diorang dapat file untuk pergi exorcist atau pentekan tu, lepas tu diorang akan bawa balik satu totem tau. Macam lebih kurang macam totem lah. Bukan ada yang untuk peringatan sebab diorang buat file ni, ada yang untuk dia kunci kurung hantu tu. Mostly kurung hantu lah. Semua totem balik semua. So kalau tengok satu bilik tu sangat banyak lah. So kalau nak buat series aku rasa logik jugalah. Pun aku rasa tak perlu bajet yang sangat tinggi lah untuk ni. Sebab kalau orang tu pandai dengan bajet yang cukup, tak perlu banyak CI, tak perlu ni, kau perlu pandai pakai camera work ataupun surrounding yang cantik, yang seram. So dengan skrip yang bagus lah kan. So kalau ikut dengan barang-barang kat dalam rumah dia tu, kalau kau start dengan case file 001 contoh kan, bilik tu kosong, start pada sudut nombor 1. So apa benda yang diorang so dia akan by the time nanti kalau aku punya fikiran lah, first file tu dia tu penutup habis first episode, dia akan letak satu barang first item dekat dalam bilik tu. So bilik tu kosong. So by the time second series pula lagi satu item dia tunjuk. Ni memang untuk penutup series So nanti in time nanti kau tengok lama bilik tu makin lama penuh. Nanti kau akan dapat the whole bilik dah penuh dengan barang dah. Kalau dia buat macam tu bagi aku bijak lah. So orang akan looking forward. Aku rasa orang akan lebih looking forward nak tengok scene dia letak barang je. Dia penuh. So dia kena hire aku lah jadi ni. Jadi skrip. Aku suka idea kau tu. Memang cool. Pasal dalam Annabelle Comes Home memang bilik tu dah penuh dengan token hantu tu. So aku nak tahu. Lepas tu ada scene dia letak Annabelle, betul tak? Ada scene dia letak Annabelle dalam tu. Ada scene dia letak Annabelle. Yeah. So itulah. This has the potential to be something big, something huge. Tapi agak penting untuk pelakon Ed dan Lorraine Warren kembali, iaitu Vera Farmiga dan Patrick Wilson. Kalau tidak, I don't think it will work. Pasal banyak yang spin-off macam La Llorona, Denan, Annabelle, dia beyond the first film, dia tak menjadi. Pasal tak ada Ed dengan Lorraine. Dah tak ada dia orang. Kena duo ni. Tapi itulah aku rasa duo ni boleh dia buat series sebab aku pasal Patrick Wilson dengan ni pun aku rasa diorang pun dah tak ada job kat filem tau. Dah tak banyak job. Lepas tu dia pernah berlakon TV. Lepas tu diorang job kat filem diorang tak banyak sebab sekarang pelakon filem lah makin ramai. So orang tak perlukan dia. Jadinya sekarang pun dia tak perlu malu untuk katalah macam kalau ada downgrade ke series tu tak perlu sebabnya ramai je pelakon movie yang berlakon series tapi series tu macam power gila, macam contoh Matthew McConaughey berlakon apa? Detektif True Detective. So di situ je tu macam serius lah, orang take it seriously. Bryan Cranston semua kan. So kau tak perlu nak rasa macam downgrade, tak payah sebab satu job dekat filem dah macam sangat susah bersaing. Lepas tu kalau kau buat series punya, kalau series tu bagus pun orang akan tengok, kau dah making money juga kan. So aku rasa okey kalau dia ambil job ni. Yes. And kau still boleh menang awards. Instead of menang Oscar, kau menang Emmys. So it's possible. Alright, kita ada dua soalan menarik untuk segmen ini. Pertama daripada Fat Kiloki yang bertanya, The Conjuring TV series akan lebih explore rekaan cerita adventure Ed dan Lorraine Warren just to make money atau akan go for based on true events? Kita tak sure lagi pasal ini hanyalah di-announcekan ketika conference call Warner Bros hari itu.
Aku rasa James Wan dan Peter Safran akan kembangkan lagi dalam artikel dengan Variety.com atau Deadline.com as the production proceeds forward lah. Sekarang kita tak tahu, dia baru announce je. Tapi kan untuk tambah to this point is that even the movies yang ada sekarang pun actually dah basically dah loosely follow the actual events lah. Dia memang dah jadi dia punya own thing lah sebenarnya. Dah agak menyimpang in a way lah kan. So aku fikir kalau di current slate of movies pun dia sebenarnya dah tak berapa ikut verbatim lah with the whole Warren's punya experience then you know what, might as well kembangkan into your own mythos lah. Menarik juga tiba dia dapat call untuk datang Southeast Asia deal dengan penanggal ke apa ke kan. So dalam bilik tu tak tu letak paku yang kita letak atas Pontianak tu ke benda tu ni simpan dekat dia punya vault ke apa ke. So dia inclusive lah sikit Munif, masalahnya aku datang Southeast Asia kan, datang Malaysia ke mana kan, nanti dia dah kacau bisnes bomoh tu tak ada job nanti. Tu jadi konflik tu jadi konflik Masalahnya bomoh dia kata season tu gaduh dengan bomoh. Hantu ni kena orang Muslim, kau orang Kristian macam mana nak tangkap kan. Betul. Tapi dia akan kembangkan lah aku rasa. Sebab currently pun dah tak ikut lah. The current movies yang ada pun dia dah so might as well go big or go home lah aku rasa James Wan punya approach kan. Sebab boring lah kalau semua dekat just I don't know, so just semua kat Midwest US punya setting je ke benda kan. So bosan juga kalau macam tu. So kita akan nampak James Wan coming home lah. Dia akan balik Malaysia balik lah kan. Boleh jadi boleh jadi serius. Lepas hashtag dan claim James Wan Malaysia. Alamak. Betul lah kan. Alright, seterusnya kita ada usulan daripada penonton dari Indonesia. Abang BuzzPop review filem horror Indonesia yang berjudul Sewu Dino, apalagi filem TSP One Universe dengan Superman Horror Universe yang bikin cerita horror KKM dia sebenarnya. Sebenarnya kami kaki penakut ya. Kami semua memang takut nak tengok filem-filem horror, especially filem horror Indonesia. Mula daripada tahun ni je, kita baru 4 bulan mula melihat cerita horror. Jadi tengoklah kalau kita terbuka ke, kita berminat. Masuk Malaysia ke ni masalahnya? Cerita yang dia cakap ni masuk Malaysia ke? Aku tak sure. Ada Sewu Dino ni ada kan? Ada masuk ke? Aku macam tak masuk lah. Aku rasa macam tak tahu, maybe aku silap tadi aku nampak sebab ada sekali tu JC ke benda dia post macam bulan ni horror punya line up ke benda lah. Aku tengok ni cerita dinosaur ke apa ni. Aku tengok ada Sewu Dino, aku ingat very very distinctively aku ingat aku nampak tu. Kami akan usahakan untuk cover filem-filem horror Indonesia I think selepas raya ni. Kita cubalah. Kalau diajak oleh TGV dan JSE, for sure kita akan datang lah. Kalau tak ajak agak susah lah. Alright. Dan komen terakhir ada daripada Fat Kita Loki yang bertanya, Haji Duan bagi rating agak tinggi bagi Rainfield dan juga Evil Dead Rise. Ada satu berbaloi untuk tonton cuti raya. Kalau korang nak pure gore, extreme horror, Evil Dead, tolonglah tengok Evil Dead Rise. Aku rasa dia lagi baik daripada Rainfield. Rainfield ni lebih kepada pop. Dia sebenarnya macam ni. Sebenarnya dua-dua pun best. Ada dia tersendiri tau. Ya. Kalau kau nak kata horror, memang kalau pure horror gore, memang kau go for Evil Dead lah. Kalau kau macam kau tak layan tengok cerita hantu macam sikit-sikit ni kan. Kalau tu tengok pure horror, gore, ganas semua, kau nak mencabar diri kau, kau pergi tengok Evil Dead lah. Tapi kalau kau suka dark comedy, dark comedy ni bukan nak kata dia lawak sangat, tapi dia walaupun dia komedi, tapi dia still elemen seram tu ada. Bila Dracula tu keluar, still ada rasa seram lah kan, sebab macam dia memang bunuh je kan. Which is fun juga, dia fun movie. Lepas tu aku bagi rating tinggi. So sebenarnya dia tengok kalau kau nak santai-santai, kau pergi tengok Rainfield. Which is kau dapat kat gore dia tak ganas sangat macam Evil Dead lah. Tapi kau betul-betul pure macam kau dah bosan tengok cerita hantu-hantu Melayu ni yang cacah semua kan. Tengok pulau tu tak nampak apa-apa kan. Kau tengok Evil Dead tak potong. Evil Dead tak ada potong. Adalah sikit lah dia tu, satu benda tapi like
kepala putus lah, apa darah macam mana, darah semua mancuk lah. Dia tak macam refill darah CGI, dia darah, dia literally memang darah. Ini practical effect. Betul. Yes. Yang best. So aku syorkan kepada penonton BuzzPopTV, selamat beraya bersama Evil Dead Rise. Sila pergi bagi pecah panggung di sini selagi waktu. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang usulan David Zaslav untuk membuat siri TV The Conjuring? Adakah korang rasa ini milking the franchise seperti biasa ataupun is something that could be amazing? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang keempat. Alright, so kalau 3 berita pertama kita adalah tentang reboot ataupun spin-off di HBO Max yang kini dinamakan Max Original Series. Sekarang kita semua reboot. Amazon Prime pula, dan Amazon Prime pun nak buat reboot, spin-off dan juga sequel kepada pelbagai IP MGM ya. Amazon Studios bakal mereboot 12 intellectual property kepunyaan MGM Studios yang baru dimiliki Amazon dengan harga 8.5 bilion menjadi siri TV dan filem terbaru. Di antaranya adalah Pink Panther, The Robocop, Stargate, The Magnificent Seven, Legally Blonde, Fame dan juga Barbershop. Jadi untuk segmen ni aku hanya ada satu soalan untuk semua panelis. Apakah pendapat anda tentang Amazon berhajat mereboot IP-IP MGM Studios yang legenda seperti Robocop dan Stargate menjadi filem serta siri TV terbaru untuk pawagam dan juga pelantar penstreaman mereka tersendiri, Amazon Prime Video? I can't wait man. Stargate come back lah dengan Robocop, tolonglah jadi dark balik. So kita mulakan dengan Munif, silakan. Initial reaction aku macam dah biasa lah dapat sporadically berita ada IP kena reboot kan. Tapi bila sekali disajikan dengan sedozen benda kena reboot ni, aku jadi the first thing yang pop up kepala aku tercakap is that wow, creativity is dead man. Semua ambil cara senang kan, semua nak reboot je kan. Buatlah benda baru ke apa ke, but you know what, I digress, whatever lah. Okay, pasal di slate of Amazon punya reboot sih, aku can only comment pasal aku punya hopefulness or worry individually lah. So sebab this IP saja completely different to one another. Kau ada comedy lah, kau ada sci-fi, kau ada spaghetti western lah, tu kau ada chick flick lah. Dia it's just a very very diverse combination of things lah. So aku akan I guess aku akan sentuh satu lah. Maybe starting with Black Panther pula dah, Pink Panther. So Pink Panther ni aku je harap satu, they better be a freaking Pink Panther sekarang in this one. Sebab dulu semua movie lu tak ada lah. Tengok mana Pink Panther lah. Buatlah animated ke apa. So dia buat comedy tapi grittify sikit, but which was funny juga. Sebab siapa yang melakon Pink Panther tu? What's the guy's name? Steve Martin, was it? Yeah, Steve Martin. Yeah. So it was still funny as hell lah. Memang entertaining juga lah apa semua. Aku ingat aku tengok seketik tu. But since kau nak reboot, aku tak rasa kau ada orang with Steve Martin punya charisma tiba-tiba nak carry the character flawlessly tau. So I want my animated Pink Panther. So kalau tak ada, aku macam what's the point? Tiba-tiba kan. Okay, pasal Robocop pula tak payah cerita lah. Aku rasa Robocop memang aku suka lah. As a big fan of sci-fi and violence. So masa aku budak-budak tu tengok, aku rasa this was the first violent movie yang aku tengok memang Robocop lah. Tengok masa dia first yang dia kena tembak tu, yang orang jahat tu nenek tembak tangan dia, tembak macam aku tengok benda kena tengok ni masa tu budak lagi kot. So that violence stuck to me kan. Tapi macam aku sedih kat pasal apart from Robocop 2,
and then some sporadic memories of the rather murahan punya Robocop 3 and a short-lived animated punya series kejap. Macam kenapa Robocop ni popular? Aku rasa sangat deprived of Robocop punya content. So the fact yang mereka nak buat Robocop punya reboot as a TV series, aku sangat bersetuju. Because aku ingat aku quite suka dengan dia punya series dulu. Cuma they need to remember what makes Robocop great lah, which is dia punya fucked upness and violence. Aku takut perangai Amazon ni pasal apa? Sebab dia, as we saw in the Rings of Power, dia ingat duit menyelesaikan segala-galanya. It didn't. Not for the Rings of Power. So Robocop ni kalau kau tengok asal lah, dia sebenarnya sci-fi yang low budget je. Tapi dia punya violence and that dark future tu yang carry the show. Not really about dia punya effects and budget tu sangat. So hopefully on Amazon punya part, rather than kau cuba baling duit ke series ni sampai berjaya, remember what makes Robocop great in the first place. It was never about the budget and the effects and apa semua. It's about that violence and dark future, dystopian future tu. Okay, then the next lah is Stargate, another IP yang memang aku suka lah masa dulu. So aku punya elder cousin introduce aku to Stargate ni. Aku tengok, wow, benda ni bukan Star Wars, benda ni bukan Star Trek, tapi macam dapat rasa lah that grand sci-fi punya narrative juga kan. Yang ni aku risau dua benda is hopefully they be generous with the budget, which is Amazon, so should be okay kot. But mereka pun kena cari a heavyweight in a writer who is a sci-fi heavyweight. Yang ni kau kena cari orang yang betul-betul berkaliber, betul-betul berpengalaman in writing good sci-fi. So untuk berita Stargate ni, depending on who they announce as a writer or showrunner, benda tu akan determine aku punya optimism atau aku punya worry for the show lah. Lepas tu what else we have? Legally Blonde. On Legally Blonde pula, tak tahulah. Aku rasa this is a bad idea kalau stretch into series tau. Sebab Legally Blonde ni cerita dia cute je. Dia memang dia nicely tie up as a single movie tau. Tunjuk daripada dia macam si bimbo bangang ni lah, and then discovered herself that there's more to her than her looks. So journey of self-discovery sikit. Lepas tu macam tengok dia boleh practice law lah benda semua. And then the character growth within a single movie tau. So kalau yang ni stretch jadi series, aku rasa akan jadi agak grating or frustrating sebab how many seasons dia akan kekal as a dumb bimbo tau. Before the season finale baru dia kan dapat that self-discovery tu tau. So this seems like a very very bad idea to stretch. So aku agak risau pasal ni. Which goes to the next one, which is Magnificent Seven ni pun aku takut akan suffer from the same problem. Sebab Magnificent Seven ni dia punya original movie and the Chris Pratt punya retelling tu, dia pun jenis cerita yang within a movie tu dah cun-cun dah habis. Dia pun Seven Strangers yang ada agenda masing-masing band together in a badass punya showdown untuk selamatkan this poor Mexican punya town. So cerita ni legendary sebab dia punya premise dia sangat cool and simple and tak drag and macam tu kan. So I don't know, kalau kau nak how are you going to drag this into several seasons? Takkanlah season 1 tunjuk pasal yang Red Indian ni je. Season 2 tunjuk pasal story. Semua orang akan ada story, kan? ada villain sendiri. So dia akan silang-silang macam mana pun setiap season ada big bad yang berkaitan dengan backstory somebody out of the 7. Macam tu lah. Kan, dia kan straight tu maybe season finale boleh jadi the showdown at the Mexican town tu kan, tak tahulah. Tapi depending on how you do this, dia ada huge chance yang this could be so draggingly bad. So dia sama case dengan Legally Blonde lah.
So itulah kalau aku nak summarize aku punya komen sih, aku harap Amazon first kali understands what makes this shows individually great tau. Now Robocop dengan dia punya violence, Legally Blonde dengan dia punya wholesomeness, Magnificent Seven dengan dia punya camaraderie between strangers, Stargates where you need a really heavyweight sci-fi punya writer, and then the quirkiness of the Pink Panther kan. So it's not about money. And in fact, half of this show boleh berjaya with just a limited budget tau. But there's that something else that money can't buy tu yang membuatkan this IP is legendary. So I hope Jeff Bezos and Amazon understands one thing is that just throwing money to the problem does not solve it. May you understand the IPs you are rebooting. Hopefully. Betul. And actually aku takut pasal track record Amazon in the past 3 years has been bad ya. Sejak Jennifer Salke took over as Amazon president, we had a bullshit adaptation of The Wheel of Time punya novel series fantasy yang awesome from the 90s selain daripada Game of Thrones. And then the most recent Rings of Power pun agak sampah because they kept getting this bullshit 20 to 30 year olds yang tak tahu anything about the IP or the source material. Kau lah jadi showrunner. Hancur bro. Ni barang-barang dah strike tu dah strike tu Amazon ni. Ring of Power sampah, Wheels of Time sampah. So come on lah Jennifer, come on lah, get some really good writers lah. Robocop ni IP daripada 80-an, Stargate daripada 90-an, Pink Panther from the 60s when Magnificent Seven from the 50s. So you need the proper creatives to really make this. Duan, apa pula pendapat kau? Robocop kembali dan juga Stargate. I think those are the two biggest IPs lah sebagai pop culture fan. Pada pendapat kau, adakah kau berminat nak tengok Robocop versi baru, bukannya versi Joel Kinnaman yang hampir tu, ataupun Stargate kembali silakan. Dia kalau aku nak ikut style Munif tadi, kalau one by one, kalau Pink Panther tu sebenarnya yang kita kenal nama besar memang daripada kartun dia, tapi sebenarnya yang remake yang dibuat oleh Steve Martin tu adalah the actual remake daripada the actual movie pada zaman 60-an ke 50-an, aku tak tahu. Asal Pink Panther memang siri TV pasal detektif tu cari diamond yang Pink Panther, nama dia Pink Panther. So daripada filem tu memang itulah dia. So dia remake the exactly same thing. So by the time tu orang buat kartun, orang cipta satu watak Pink Panther jadi kartun. So dia bukan diamond, dia dekat ada binatang Pink Panther, lepas tu detektif tu kejar dia. So that's the thing lah. So yang Steve Martin buat reboot tu memang dia ikut the actual movie yang lama tu, which is tak ada kartun lah, tak ada binatang Pink Panther tu lah. So kalau dia nak buat versi yang kartun CGI pun dah kena lah dengan zaman sekarang ni kan. So kalau dia nak buat juga yang versi yang lama punya detektifnya style pasal Diamond Pink Panther tu pun boleh juga. Cuma takut nanti macam, sebab lah kita dah tengok yang versi remake Steve Martin tu, takut macam orang orang compare lah macam kenapa nak buat lagi kan. So kalau dia buat versi kartun CGI macam Mario ke apa, aku rasa lagi better lah, sebab kartun itself pun ikonik. So tak salah pun buat yang tu. So kalau macam Robocop ni zaman dulu, zaman 80-an, awal 90-an dulu memang antara macam untuk kanak-kanak tu lah superhero kita. Sebab time tu superhero tak banyak. Kau tengok Superman, Batman So kau tak ada Spider-Man pun tak ada movie time tu. Spider-Man ada kartun dengan ada Siri TV lah kan. So at the movie theater, kau looking forward nak tengok for superhero, Batman je yang dia buat masa tu. Superman sangat lama, 70s, 80s tu dah tak ada dah, 90s tak ada, so tak ada. So Batman. So kau sebagai budak, apa choice yang kau ada untuk kau anggap sebagai superhero lah kan, yang kau tengok Power Rangers ada satu kan, so Robocop lah. Sekali punya Robocop ni adalah untuk orang dewasa. Itu yang kadang-kadang tertipu kan, dia punya violent kan. So aku memang suka gila Robocop. Aku tengok Robocop dekat wayang Robocop 3 sebab 1-2 tu macam masa tu baby ke apa kan, so kita tak dapat tengok, tak lahir lagi ke, tak curang, so tak dapat tengok wayang.
Tak tahu masuk Malaysia ke tak tahu. So nombor 3 tu masa 90s tu aku tengok, memang masa tu macam mind blown lah. Dia macam kalau budak-budak zaman tahun 2008 tengok Iron Man for the first time. Kita dah besar tengok Iron Man pun macam wow, mind blown kan. Gila sempat gila ni, armor dia boleh gerak-gerak. Macam mana dia buat ni? Kau bayangkan budak kecil tu suara rendah tengok Iron Man. Memang dia punya Spiro memang terbeliak je mata lah. Macam tu lah aku masa kecil tengok Robocop. Macam power gila saya Robocop ni. Siap boleh tukar tangan, ada jadi machine gun lah. Lepas tu punya Robocop ada jetpack lah, power gila kan. Mind blown lah. So kalau dia nak buat seri TV, bajet dia akan jadi kurang lah kan. So macam seri TV Robocop kita pernah tengok masa TV 2 tu kan. Best juga. Walaupun bajet tu kan, tapi cerita dia best. Tapi itulah macam mana cakap, apa yang buatkan Robocop ni best? Sebenarnya dia bukan kepada violent sangat. Sebab kau tengok seri TV pun violent dah tak ada. Masa kau tengok seri TV Robocop dulu tak ada violent lah. Dia movie dia buat violent. Seri TV dia tak boleh nak buat violent. Aku rasa sebab dia punya kira macam ada dia punya etik kau tak lepas adanya PG-13 tu kan. Sebab kau nak masuk TV kau tak boleh buat violent. Movie macam imam lah zaman dulu kan. Tapi kalau seri TV tak boleh. So sebenarnya apa yang buatkan Robocop ni sangat orang suka bagi aku is the Robocop itself masa zaman tu. Dia punya ni jangan. Cuma kau nak buat zaman sekarang macam tak logik tau robot nak gerak. Dulu robot memang gerak macam tu. Lambat sebab ada beat dia lambat kan. Sekarang robot semua dah laju. Robot dah berlari. So masa dia buat reboot Robocop yang kali hitam tu tak jadi. Dia macam dah hilang dia punya ni sebab dia logik. Sebab zaman sekarang robot dah tak logik kau nak gerak tu dia dah berlari lah. Tapi diorang tak pandai nak buat. Dia macam still macam dia tak boleh nak ambil hati fan. Macam kau dah buat macam okay logik lah zaman sekarang robot dah advance kan. Dah tak ada nak bergerak-gerak macam robot lagi, dah berlari kan. Tapi still orang tak boleh nak ni lah. Sebab maybe tak tahulah dari segi yang kita remember Robocop macam mana, ataupun dia punya skrip yang tak best ke, aku tak sure. So kau nak take Robocop yang kau nak buat series, kau nak go for which direction? Kau nak bawa balik yang robot gerak macam ni tu ke? Yang beloved tu je ke? Tapi tak logik zaman sekarang? Atau kau nak buat yang style reboot yang hampir tu, yang flop tu, yang kali hitam tu? Kan, aku nak tengok teknologi Robocop 80-an datang balik wujud zaman sekarang. Lepas tu kau nak lawan dengan Gunbox yang dah laju. Jadi sampah. So imagine dia kau berapa gigabyte, aku punya memory ada 2 gigabyte je kot. Korang dah berapa terabyte. I think it'd be cool lah. Teknologi lama cuba hidup dalam zaman sekarang. I think that'd be cool. Betul macam dia tak ini kita bukan dia kelakar tu. Jadi kelakar. Ya, tapi Duan apa tu cloud computing? Apa tu chat GPT? Aku tak faham. Tapi Duan dia boleh work juga The classic Robocop tu still boleh work. Kau tahu pasal apa? Sebab kita duk cakap saya robot, tapi Robocop tu cyborg kan. So maybe pasal dia orang tapi augmented human. So dia tak dapat lah melompat-lompat flip-flip macam drone, macam robot-robot yang lain kan. So dia still boleh maintain dia punya tanker tu, macam dia punya berat tu, tapi justify sebab this is human tau kan. Pasal dia tak terikat kepada cloud computing, dia tak boleh kena korang. Dia tak boleh kena hack bro. Dia tak boleh disket. Yeah. So aku rasa dia still ada boleh mainkan peranan penting dalam dunia teknologi tu sekarang. Boleh. Cuma itulah dia jadi macam kelakar ni. Dia macam komputer lama tu. Gerak tapi itu yang kita suka. Aku suka sebab Robocop sebab macam tu, dia gerak macam bodoh tu. Dia macam kereta kebal tau. Dia macam kereta kebal. Dia macam tapi zaman sekarang macam tak logik. Tapi bila kau buat ikut zaman sekarang, which is the logic dia sekarang, robot dah boleh berlari. Macam kau tengok yang reboot yang kali hitam tu, jadi tak best. Memang jadi tak best. Hilang dia macam ni. So betul lah. Soul lah hilang. Soul hilang. So kau kena buat balik. Aku rasa kau kena buat yang gerak bodoh tu balik. Tapi memang kelakar. Kau kena bully lah. Lepas tu apa lagi? Lepas Robocop, Stargate aku lahir sekejap je dulu. Sebab mula aku ingat movie punya di series. So the first episode, second episode best lah. So lama aku macam dah lost interest lah. So macam tak habis-habis punya. Aku tak tahu zaman tu tak kenal series tu apa tau. Sebab kau tahu tengok movie je kan. Tapi Stargate memang dunia fan base agak kuat. Dia macam Star Trek. Macam Star Trek lah dia famous sebab episod dia banyak lah. Sebab season dia pun banyak. Sebab kalau dia tak berjaya, season dia tak banyak. Dia ketamat cepat, so dia banyak season dia.
So Stargate pun aku rasa kalau dia buat series sesuai lah dalam zaman sekarang. Sangat kena lah sci-fi yang zaman sekarang, dengan teknologi sekarang kau boleh buat CGI lagi bagus, which is kena lah dengan Stargate. Cuma Legally Blonde ni aku rasa dia ambil IP ni dia nak buat sebab apa tau, dia akan buat apa tau. Watak utama Legally Blonde ni adalah seorang perempuan transgender kulit hitam, rambut dia kerinting. Tapi nama Legally Blonde, so macam mana daripada asal dia transgender kulit hitam, rambut kerinting, macam mana jadi Legally Blonde? So pada time tu lama dia jadi makin lama jadi colour blonde rambut dia, lepas tu dia jadi perempuan, dia bleach kulit dia. Lama lagi dia bodoh lah, Macam dia tak potong. best. Itulah dia macam Netflix lah, dia potong ganti dia, lama je dah. Macam tak best lah, benda-benda woke yang dia akan masukkan, dia terapkan dalam Legally Blonde. Kau tengok lah, itulah sebenarnya point utama dia ambil Legally Blonde. Dia nak wokekan IP tu, sebab satu lagi sebab tak ada siapa kisah. Sebab Legally Blonde punya fan base tak kuat. Cakap perempuan yang dah besar, dah tua, orang pun tak kisah. Macam kalau fan base lelaki dia sangat jaga dia punya IP ni, fan lelaki sangat particular. So perempuan Legally Blonde siapa nak backup kan, sodorakan jahanamkan Legally Blonde dengan woke agenda lah, confirm je. Kau tengok lah, mesti ada transgender, mesti ada gay, lesbian, apa semua, lancau semua mesti ada lah. Tu yang dia target tu. So apa lagi tadi? Ada lagi tu je. Ada Magnificent 7. Magnificent 7 tu sebenarnya dia tiru Samurai 7, Akira Kurosawa apa tu dalamnya, which itu buat western. So kalau dia buat series tu bagus lah dia, sebab zaman 60-an, 50-an, 60-an ada zaman cowboy. So kalau dia nak buat kegemilangan zaman cowboy balik, aku rasa okey lah, dia boleh cuba lah. Cuba jadi tak jadi tu kita tak tahulah kan. Tapi boleh cuba lah, sebab bila orang dah boring dengan superhero, so kadang kau bawa balik ke zaman kegemilangan genre yang lama dengan skrip yang bagus, aku rasa boleh jadi memang best pun. So itu sajalah. Alright, so kita ada 3 komen menarik untuk segmen ni. Pertama, Big Gaurus bertanya, adakah Joel Kinnaman akan jadi Robocop balik? Tak payahlah. Tu yang flop tu, aku tengok pun macam boring gila sel. Padahal aku minat gila Robocop. That was a flop. You should watch the original from the 80s bro. That is Robocop. Lepas tu Robocop, satu lagi Robocop, kalau kau nak buat, kau kena kekalkan muzik. Semat lah. Classic 80s shit. Yang Robocop ni dengan buat jadi colour hitam lah, apalah. Tu lah. Motor hitam lah apa lah. Tak jadi. Joel Kinnaman. Sorry. Alright, seterusnya Hyrule89 bertanya, Starship Troopers the most badass sci-fi, tapi kenapa tak ada sequel? Jawapannya simple, kerana Starship Troopers punya rights is owned by Sony, dan Sony don't have their own platform untuk streaming. Diorang hanya buat content, lepas tu diorang jual kat Amazon, diorang jual dekat Netflix. So that's why Starship Troopers tidak di-reboot setakat ini. Dan soalan terakhir adalah daripada Taza yang bertanya, soalan menyimpang, sejak The Ring of Power review sampah tapi still nak buat lagi series ni. Yes, akan ada lagi 4 season. Ia disebabkan terikat dengan kontrak wajib buat season tertentu. Dia lebih kepada ego. Pasal Jeff Bezos 250 juta untuk beli the rights, the TV rights. Kemudian setiap season is like 600 juta per season. So kau dah spend duit terlebih-lebih ni, dia akan jadi macam kita dah spend 1 point berapa juta dah ni, 200, 600, 800, dekat 1 bilion dah. And then kita planning sekarang lagi 4 season, tapi orang nak tengok ke tak? Dia case kau malu lah pasal kau dah spend dekat 1 bilion and then kau tak tahu sama ada benda ni akan berjaya ke tidak. So macam tu lah. Kita tengoklah, maybe by season 3 akan terkubur kot The Rings of Power, because I'm not going to watch season 2. Season 1 was pretty shit as it is. Macam tu. So apakah pendapat korang tentang pengumuman bahawa Amazon bakal reboot dan spin-off pelbagai IP MGM yang lama from the 50s to the 90s? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah berita ini dan kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. So, berita menarik yang terakhir adalah tentang pengumuman Kommandos
come now. Mana James Gunn telah mengumumkan 8 barisan pelakon suara bagi animasi Creature Commandos yang bakal beraksi di dalam DCU Chapter 1 dan akan membuatkan penampilan cameo di dalam siri TV dan juga filem-filem versi live action mulai DCU Chapter 2. So kalau kau nampak tu, kita tengok pelakon Crossbones daripada MCU, Frank Grillo, bakal memainkan watak Rick Flag Senior. Ini adalah ayah kepada Rick Flag Junior. Overlay je tak tukar Kena tukar? Tukar dah? Oh, aku punya agak lambat. Sorry. Tukar dah. Frank Grillo dah jadi Rick Flag Senior. Dia adalah bapa kepada Rick Flag, lakonan Joel Kinnaman dalam Suicide Squad. Kemudian Zoe Chow sebagai Nina Mazurski, Alan Tudyk sebagai Dr. Phosphorus, David Harbour sebagai Eric Frankenstein, Indira Varma sebagai The Bride of Frankenstein. Kemudian seperti biasa Crony, Sean Gunn, adik kepada James Gunn, dapat 2 role ya. Dia jadi GI Robot dan juga Weasel. Manakala Maria Balakova akan jadi watak original yang tak pernah wujud dalam DC Comics, Princess Ilana Rostovich. Jadi there's a lot of heavy hitters ya. Kau ada David Harbour, kau ada Frank Grillo, kau ada Indira Varma daripada Game of Thrones. So soalan aku kepada semua para panelis, apakah pendapat anda tentang pelakon berwibawa seperti Frank Grillo sebagai Rick Flag Senior, David Harbour sebagai Eric Frankenstein dan Indira Varma sebagai The Bride of Frankenstein beraksi di dalam siri TV dan filem versi live action starting from DCU Chapter 2. So they're not just going to be animation, they will be in live action as well. So kita mulakan dengan Munif. Masa paling gila ialah Frank Grillo tinggalkan MCU untuk DCU. Itulah nak komen tu dulu. Kita tahu Frank Grillo ni very publicly feel agak betrayed lah pasal dia punya role as Crossbones tu. Dia kata macam sangat limited. He was promised sepatutnya it was supposed to be macam more than that, and dia rasa Crossbones tu tuan-tuan boleh explore banyak lagi saya Crossbones kan, which aku agree sebenarnya sebab Crossbones is actually very very interesting character. Aku pernah ingat ada satu issue bila dia one on one lawan dengan Wolverine and this just a regular guy tau. Wolverine dengan healing factor tapi dia bantai, dia injure Wolverine gila-gila. Lepas tu macam mana Grillo ni si Crossbones ni boleh nak bayar Wolverine ni. Tu dia kata one thing yang interesting apa, kau punya healing factor tu and all you super powered fucks semua benda ni is actually a crutch tau. It's a disadvantage tau. Pasal kau boleh heal, kau boleh apa, kau forget about pain, kau forget to be careful, kau jadi complacent tau. Dia as a regular guy, semua senses heightened beyond dia punya limit. Sebab dia tahu one wrong move, one hit and I'm dead tau. So sebab tu membuatkan dia Crossbones walaupun dia normal guy, is sangat deadly bila hand to hand one-on-one combat ke cakap saya military tactics kalau berbanding dengan super powered guys yang dah take mortality for granted pasal daripada abilities kan. So tu that was quite interesting kita explore the Crossbones punya psyche tu kan. So in a way Frank Grillo is right, it's a wasted opportunity there. But here's the thing, dia pergi DC hoping for greener pastures and dia jadi Rick Flag Senior in the Creature Commando. Adakah dia rasa dia akan dapat lagi banyak peranan dia daripada Crossbones? I don't think so, man. Team leader kot aku rasa. Dia team leader bro. So I think it's going to be interesting. Yeah lah, I mean he's a team leader in, aku tak tahulah dia kalau I have to admit aku tak tahu much pasal Creature Commando ni despite being a comic book geek for good reason pasal kalau kau research pun Creature Commando you're not gonna find a lot of things tau. So aku takut Frank Grillo punya komen ni he'll find out life comes at you real fast tau. Dia kau sedar ya reflex Senior ni pun macam mengarut sebenarnya. So there's a big risk for that. Aku ingat kan kau complain saya Crossbones satu datang jadi Slade Wilson ke apa lain lah juga kan.
So itulah, but having said that, macam aku cakap tadi lah, kalau kita cakap on the creature commando itself, yes, depa ni sangat tak popular. The few things aku tahu saya dia orang ni pun is depa ni macam lab genetic experiments yang primarily digunakan untuk lawan dalam World War II. And somehow dalam New 52, dia punya reboot tu membuatkan dia punya lagi membosankan. So to get a star-studded cast macam dia orang announce ni is actually a good idea. Sebab macam you don't really give a crap about these characters. Tapi kalau dia played by tu, even Alan Tudyk pun ramai orang kenal, Frank Grillo, David Harbour pun semua kan. Sean Gunn pun, Cable lah, tapi orang kenal kan. So that's really a good first step untuk to lend some weight or gravitas or care or interest towards this very obscure Z-list DC punya characters lah. So kalau ada satu cara aku nampak Creature Commandos ni akan berjaya, yes, the first step is ambil star-studded cast, they've done that, which is good. The next thing is just unhinged, insane action or violence. Yang tu pun akan lagi elevatekan dia lagi. And finally, since, okay, aku tak tahu lah plot dia macam mana, tapi World War II is a big part of the Creature Commando punya story ni. In the larger DCU punya universe, it actually be great kalau ada cameo sikit ke tunjuk macam dengan Wonder Woman kan, sebab dia pun setting sama. So manalah tahu dia pun actually cross path kejap just untuk legitimize these characters lah. Sebab currently the only thing yang ikat dia orang to the DCU is Weasel tau. So kan. So macam kau ni dah lah, you know, very very fringe character, lagi fringe pada Guardians of the Galaxy for Marvel pun. Lepas tu kau punya connection to the larger DCU pula is a very very fringe character lagi. So it'll be a waste lah kalau kau dah World War II, you don't place yourself within the vicinity of Wonder Woman ke contoh kan, just to legitimize macam this guys lah. Even cameo pun jadilah, nampak Wonder Woman dari belakang ke apa benda pun jadilah. Sebab you need it. I feel like you need it. Sebab this IP is basically, from a comic book standpoint, almost tak ada value fan base. Sangat obscure. So they need all the help they can get. The casting tu is a clever move, a clever first step. So hopefully they follow up with a movie yang tak take itself too seriously, full of violence and action. And kalau boleh find other points untuk tie back to the DCU selain Weasel. Cakap saya selain Weasel and selain bini James Gunn. Semua benda dia tolong connect kan, menerusi bini dia kan. So hopefully the Creature Commandos can find their place within the larger DCU punya universe. Sebab aku nampak visually and character design wise dia pun ada potential lah untuk jadi something yang memang crazy fun. But only if done right lah. So kita ada Guardian as the template, tak ada lah macam jadi acuan untuk ikut 100% kan, but that formula is there. And sometimes in the case of really obscure characters, any formulaic is not a bad word. It could actually be a good thing. Kau ikut what make Guardian great. So itulah. But yang ni pun as a creature feature fan, aku memang quite looking forward to. And this casting news has buat aku rasa lagi hopeful lah that actually this movie could surprise us, aku rasa. Alright, seterusnya Duan, apa pendapat kau sebagai seorang kaki komik tentang siri komik obscure daripada era 60-an komik ni jadi satu daripada projek utama yang bakal memulakan DCU, DCU chapter 1, and then diorang ada potensi masuk dalam filem-filem live action DCU chapter 2. Silakan. Aku rasa bagus ada satu pendekatan yang macam dia nak buat macam what if, which is dia buat
kartun at first, tapi at the same time the actual voice actor tu akan ada peluang untuk muncul kat dalam live action as themselves tu. Which is tu bagus sebab tu aku sedar ambil voice actor tu yang betul-betul orang kata physically akan boleh bawa watak kartun ni in the live action. Macam aku tengok yang apa nama Frank Grillo ni kan, tengok muka dia pun dan kartun pun dah nampak lebih kurang dah kan. So memang ni satu taktik yang James Gunn buat macam, sebab dia macam ni, aku rasa dia lebih kerja ni sebenarnya ikut kan, kata je aku buat live action kan. Dia ni movie ke series? Ini adalah siri TV pertama untuk DCU Chapter 1 yang bakal keluar tahun 2024, diikuti oleh siri live action Waller Season 1. So kita akan dapat animated series ni dulu, lepas tu baru kita akan dapat Waller next year. Okay, sebenarnya aku rasa dia boleh buat live action series sebenarnya. Tapi memandangkan kalau kau buat live action, kau punya budget lagi tinggi kan, sebab kau kena ada buat kostum, suit, lepas tu kau CGI. Sebab kau tengok Creative Commandos ni memang heavy CGI dengan heavy suit. So benda tu habis banyak duit kat situ. Tu belum masuk lagi action yang kau nak buat. So bila kau buat animation, benda tu dah banyak, dah pun separuh lah boleh potong budget tu. Lepas tu kau boleh buat gila-gila dengan komputer je, which is animation. Kau boleh buat lagi pelik-pelik, lepas tu kau boleh buat design yang lawa. So kau dah jimat banyak. So tu aku rasa tu taktik James Gunn nak jimatkan kos lah. Tapi sebenarnya dia punya planning, dia nak masukkan semua karakter ni kat dalam live action juga. Dia akan introduce juga macam mana pun. Bila masuk live action, dia akan masuk movie. So movie dia ada budget tu. Tapi diorang tak boleh nak membazir ataupun nak gamble introduction karakter ni kat dalam movie sebab takut flop. Sebab dia kan macam D-list atau C-list punya karakter kan. So dia macam Guardian Galaxy punya konsep lah. So diorang tak nak gamble lah. So dia kata kita explore lebih banyak character development dengan seri kartun setiap karakter supaya orang suka, dengan hopefully orang suka. Dan bila ada sampai masa dia terus masuk menyelit mana-mana movie ke DCU sebagai live action as the voice actor itself boleh berlakon. Tak kisah CGI ke apa. So benda ni bagi aku tindakan yang bijak jugalah. Lepas tu kalau macam Munif kata the connection bukan Wizard tu connection sebab dengan Suicide Squad kan. Tapi ada seorang lagi lah yang reflect senior pun kira bapak reflect juga kan. So that's the two connection dengan Suicide Squad lah, which is aku pun tak sure sebab diorang kata Blue Beetle lah officially the first DCU punya ni. Tapi aku rasa Suicide Squad sebab Suicide Squad James Gunn punya. Ini pun dia buat connection dengan Suicide Squad. So aku rasa for me is Suicide Squad yang first DCU. Tak ada kaitan. Blue Beetle is not the first. The first is going to be Superman Legacy tu lah. Semua lagi tapi for me macam Suicide Squad lah yang James Gunn punya tu, that's the first DCU tu. Sebab dia akan guna lagi, which is yang ni pun Weasel, lepas tu refleksi dia ada connection dengan Suicide Squad James Gunn. Dia pasal Flashpoint. James Gunn dia baby dia akan gunakan baby dia tu. Dia macam pergi mampus lah connection. Sebab kita macam keliru tau, Suicide Squad ni ada connection dengan DCU, tapi dia macam DCU kan. So dia macam James Gunn macam pergi mampus. Aku tak kira, aku nak bawa juga baby aku ni masuk dalam aku punya projek DCU. Macam tu lah yang aku nampak lah. Sebab aku tengok ada connection dua ni. Aku rasa Flashpoint is the key lah sebenarnya. Macam James Gunn ni dia akan kira walaupun Suicide Squad Blue Beetle ni dah ada, tapi movie The Flash tak keluar lagi. So bila The Flash tu jadi Flashpoint tu, dia kata sekarang baru movie number 1 Superman. Dia punya Superman tu movie number 1. So dia ada same character. So kita memang betul lah sebab ni universe yang dah reboot, tapi dia kan ada same characters. Maybe dia pun akan jadi jalan cerita dia orang jadi lain sikit ke apa ke, tapi dia kan justify kenapa dia still boleh guna the same characters lah. Universe tu yang reboot. Tapi macam pelakon tu boleh je sama kan. So dia kira Superman movie dia number 1. Aku rasa James Gunn punya taktik tu yang dia fikir tu macam tu lah. So kira Flashpoint lah, dia buat lagi tak sabar tengok Flash. Yeah. Next month kan? Next month
Damn. Aku rasa next month. Kejap aku check sekejap. Bulan 5 aku rasa. Sebab Guardian Galaxy pun bulan 5. Awal bulan 5. Guardian Galaxy bulan 5. The Flash bulan 6. So kita akan dapat The Flash ialah 13 Jun. The Flash ialah bulan 13 Jun. Manakala Guardian Galaxy dulu. Guardian of the Galaxy ialah 2 hari bulan Mei. Guardian Galaxy dapat dulu. Gila lah. Fast X ialah 16 Mei. So Goodbye, Groot. for the next 3 bulan kita akan busy dengan pergi ke alam premier. Setiap minggu ada like 2 filem. Kalau lah Guardian aku nak tengok Guardian. Goodbye, Groot. Alright, so Duan ada apa-apa lagi nak tambah selain daripada tu? That's it. Tu lah, aku rasa itu je lah. Maknanya the key is benda ni James Gunn bijak lah. Satu lagi, James Gunn, kau pasal tak? Dia punya perangai, dia suka ambil C-list and D-list karakter. Lepas tu dia buat benda ni. Sebabnya sama benda yang aku cakap. So kalau flop pun orang tak akan kecam kau sebab dia bukan beloved character. Tapi kalau jadi, orang akan praise dia. Macam mana dia buat kat Guardian dengan Suicide Squad. So ni dia memang dia punya kepakaran dia. Dia ambil D-list ni. Bukan ni je tau. Ada satu lagi kau tahu dia ambil Authority. Lagi mana dia korek Authority tu patutnya Storm punya. Memanglah DC dah beli. Tapi kau banyak lagi kau boleh ni. Kau ambil Authority, banyak lagi karakter lain. Kau ambil Authority macam the whole universe. Authority ni macam X-Men tau. The whole another universe. Kau ambil, kau masuk dalam DCU kau. Which is macam random gila. So tu ada seperangai dia. Dia suka ambil macam karakter yang bukan beloved. So kalau dia gamble tu selamat play safe. Dia play safe. Kalau meletup jadi dia orang praise. Dia ni semua bagus lah ni. Kalau tak jadi orang pun tak kutuk sangat. Sebab fanbase tak ada. Siapa fan Authority? Siapa fan Creature Commando? Suicide Squad pun baru ada. Macam tu lah. So dia pandai dia guna formula kejayaan yang sama lah. I mean betul. lain pun dengan Guardians of the Galaxy. D-list karakter dia orang tak pernah kisah. So why not do it again and again and again and again. Betul. Gitu. Jatuhlah. Alright, so kita ada 5 komen untuk segmen ini. Pertama, Taza bertanya, Creature Commandos ni apa yang buat tim ni best sampai ada TV series? Since tak berapa tahu pasal benda ni. So basically mereka adalah pada zaman Perang Dunia Kedua, government Amerika decided untuk melawan Nazis menggunakan Universal Monsters, iaitu Universal Pictures zaman 30-an dulu, 40-an, iaitu kau ada Frankenstein, Bride of Frankenstein, Werewolf, and then kau ada Dracula tak ada ada robot lah. That was in the original comic. Tapi dalam versi ni adalah versi yang bukan daripada World War 2. Aku rasa dia macam campur. Kiranya macam Dark Universe yang kau tak dapat dengan Tom Cruise dengan tu, inilah dia. So imagine Universal Monsters tapi jadi team superhero. So itu adalah ni dia ambil New 52 punya ni rasa. Dia ambil yang barunya, line up baru. The New 52 punya line up. So dia macam Guardians of the Galaxy tapi instead of superhero mereka adalah monsters yang digunakan oleh kerajaan untuk menyelamatkan keadaan. So that is the konsep dia menarik sebab kau ambil monster, dia benda sama Guardian Galaxy, Suicide Squad, benda yang sama tapi konsep dia sebab kau ambil monsters. Itu yang kau bukan alien, kau bukan kau bukan macam Guardian alien, lepas tu kalau macam Suicide Squad tu macam bad guy. So ini dia kau ambil monsters. So which is menarik lah, benda tu menarik. Macam dulu pun ada LSG, League of Extraordinary Gentlemen. Tu dia ambil semua novel-novel yang top-top dia jadikan satu ni. So ini kau jangan dia ambil monster-monster dia buat satu team. Which is konsep dia bagi aku sebenarnya menarik. And dia ada potensi untuk win big dan kalau dia fail pun tak ada orang kisah. So that's why. Seterusnya Pak Kipiloki bertanya, apakah pendapat panelis bahawa James Gunn mengaku bahawa casting dia merupakan konsep bias? Is it for better or worse? Kau kena ingat, this is a business and apa-apa jenis business lah, not just Hollywood. Memang semua orang bias. Kau dapat promotion pun pasal bos kau suka kau. Kau dapat lompat team pun pasal orang luar sana suka kau. Kau dapat pergi ke company baru pun pasal people heard good things about you. So this is a normal part of business. And aku rasa dalam Hollywood selama beratus tahun memang orang kasih job dekat member pasal bila kau nak buat benda kreatif ni, you want to work with people that you know. You want to work with people yang dah memberi kejayaan kepada kau. That's why convenience.
suka No, benda ni normal. Apa. Tapi aku pelik kalau kau petikaikan James Gunn macam benda ni dah normal. Sebab apa, biasa kan kau nampak job dia mesti ada adik dia, mesti ada bini dia kan. Lepas tu orang kata kroni kan. Tu macam tu dia punya ni pun dia selalu bagi kononnya mesti ada geng-geng dia lah, Chris Pratt lah apalah ni semua. So geng-geng dia yang sama kan. Ada siapa nama? Batista. Aku rasa Batista kan ada masuk juga projek James Gunn ni sebab dia favourite. So tu orang panggil kroni. Tapi kroni tu dah lama dah. Kau nak Christopher Nolan mesti ada siapa jadi yang jadi butler tu. Michael Caine mesti ada. Cillian Murphy mesti ada. Tom Hardy mesti ada. Ya, DiCaprio mesti ada. So semua kroni. Sama macam kau tengok Steven Spielberg tu, kau sebut lah mana-mana director mesti ada kroni dia, wajib. Tarantino lah, semua pun ada kroni. Kau tengok Sam Raimi mesti ada Bruce Campbell. Sam Raimi macam mana Bruce Campbell mesti ada. Semua ni kroni. Memang benda ni normal dah, benda dah lama dah mana-mana. Kronism ni bukan dekat Hollywood je, mana-mana company pun ada kroni. So benda normal. Dia kalau macam pada aku pula lah, pasal faham lah, ramai lah macam Syed kata saya kronism James Gunn kan. Tapi personal experience aku lah, kalau bila aku nak design satu bangunan kan, bila kau nak buat satu bangunan ni banyak, kau kena ada interior designer, engineer, landscape architect, QS, kontraktor bangunan lah apa semua. So dia macam aku selalu senang pula, alah aku duk buat apartment ni dah dengan dia orang ni, itu okey, quality pun elok kan. So next time aku kena buat apartment, aku je contact lah consultant yang sama kan, sebab mudah and aku tahu buat dengan dia orang senang and berjaya and ada sinergi tau. So dalam konteks James Gunn ni pula, selalunya memang kita pandang kronism ni in a negative light, tapi bagiku yang paling penting, what was the result tau. Guardians 1 was superb, Guardians 2 was superb, dia punya Suicide Squad berjuta light years better daripada The Leto punya Suicide Squad. Peacemaker, orang yang karakter no one gave a shit about, terus je one of the highest rated TV series kan. So you cannot argue with the result. So aku rasa by now dia deserve the benefit of the doubt lah. Dia pakai kroni tapi dia deliver tak? Deliver. Kalau dia pakai kroni tu, dia buat tai macam benda-benda sampah je Taika buat tu, dan kau kena maki dia punya kronism. Tapi James Gunn tak tau. Dia perform so far walaupun dengan kabel tu. So go ahead lah, bagilah kau punya mak tu anjang kau berlakon, tak kisah kalau kau continue to deliver. Betul. It's simple as that. Kronism ni is a part of life, big business yang wujud di dunia ni. Alright, seterusnya untuk Creature Commando, adakah panis berpuas hati dengan line up? Yes, definitely. Semuanya strong cast yang boleh voice acting dan boleh buat live action. Dan bagaimanakah mereka boleh berkait rapat dengan chapter 1? Well, chapter 1 dipanggil Gods and Monsters. So this is the monsters part of DCU chapter 1. Ya, manakala macam Superman, Batman, that is Gods. So I guess it fit tema lah, tema Gods and Monsters tu. Nick, aku pula punya teori macam mana dia connect dengan tu lah, the larger DCU ni apa, Creature Commandos ni. Aku suspect these guys akan jadi the proto Suicide Squad tau. Atau at least the inspiration for Waller. The inspiration for Waller untuk buat this Task Force X lah. Ataupun at the same time kan kita dah tahu macam Waller dia dah throughout the Suicide Squad movies dia guna dia pun as cannon fodder tau. Macam kadang-kadang jadi as cannon fodder, kadang-kadang jadi as distraction, kau mampus pun semua tak kisah. Boleh jadi the Creature Commandos is the real A-team tau sebenarnya. So the movies yang kita tengok sama dia nak hantar tu memang cannon fodder tau. So these guys are the real Task Force X so to speak. Tu aku punya speculation lah, macam mana dia akan ease in the Creature Commandos into the larger DCU lah. I think that'd be cool. Diorang macam elite team dalam Suicide Squad. Ataupun diorang memberi inspirasi kepada Suicide Squad. I think that'd be cool. Alright, seterusnya Wan Faris bertanya, siapakah yang akan direct Creature Commander animated series ni? Setakat ini James Gunn tak mengumumkan lagi siapa yang akan direct, tapi aku rasa penulis dah umumkan masa bulan Februari hari tu, 1 hari bulan Februari. So kita nantikan pengumuman daripada DC Studios lagi. Seterusnya Fakir Piloki bertanya,
korang dah lihat new images of the Flash, ramai betul hampa dengan kualiti sampai jangka semua DC filem DC akan flop seperti Shazam 2. Pendapat Image baru. I think the Flash will be the only one that will be awesome dan pecah panggung daripada 4 filem Walter Hamada tahun ni yang tak ada kaitan langsung dengan DCU. Duan, silakan pendapat kau. Aku tak faham ada gambar baru lagi ke? Sebab aku tengok gambar-gambar yang aku nampak daripada The Flash. Ada teaser untuk April 23. Pasal April 23 nanti the new trailer akan keluar. So orang kata alah ada gambar setakat macam tak macam tu lah orang kata. Setakat trailer yang aku tengok, yang pernah tengok sebelum ni dengan ada yang terbaru ni kau nak tunjuk teaser kan. Aku nampak cinematically memang lawa, memang beautiful. Aku tak nampak grade Netflix ke, grade B ke. Aku nampak memang sangat lawa. Benda yang tak logik yang aku tengok daripada dulu, kepada dalam 90-an, lepas tu yang baru punya kartun, tak logik pun bila aku tengok yang trailer tu, aku macam lawa gila, macam terus aku macam boleh terima benda tu, which is suit dia kat dalam cincin. Memang tak logik gila. Suit dia kat dalam cincin, tu tembak tu dia masuk. Memang tak logik. Tapi dalam trailer nampak lawa, dia punya cinematic dia terbuka shit macam lawa gila, shot ni lawa gila. So aku tak nampak cacat celanya lagi lah The Flash ni. Nampak memang diorang take it seriously. Cinematically memang lawa, sangat best. Banyak music apa semua. So memang aku sangat ni lah. Harapan aku sangat tinggi lah. Aku takut juga sebab benda sama aku letak harapan kat Thor Love and Thunder. Sebab trailer memang lawa gila. So aku hopefully finger cross tolonglah The Flash ni tolonglah berjaya. Sebab tengok memang daripada trailer daripada ni memang aku percaya dekat Tom Cruise lah. Sebab Tom Cruise dah tengok. Aku cakap Tom Cruise tu dah. Seterusnya silakan Munif. Adakah kau percaya kepada kata-kata Tom Cruise dan James Gunn that this is the best superhero film ever ataupun sekadar kencing je dia orang? Dia macam mana aku nak quote Captain America lah, Endgame lah. Dia kata this has to work because I don't know what I do if it doesn't. Hey, kalau ini pun lingkup kan, memang kau lingkup lah DCU. So itulah. Dia jadi one of those things yang there's too much at stake and it's too big, too important to fail lah. So aku Betul. macam sebangang-bangang Warner Bros, sebangang-bangang the DCEU pun benda semua ni. Nampak kalau ini pun kau tak boleh nak bagi jadi best kan. Macam mana kau ni boleh dipanggil sebagai filmmaker? So, it has to be good. Dia dah jadi to point yang pendapat aku tak relevan sebab this just has to be good. Simple as that. It's as simple as that. Sebab kalau tak, then kau bermula dengan langkah kiri big time. Kau bayangkan, kau nampak macam effects pun dah nampak dah mind blowing. Kau dah tak terikat dah dengan konteks yang membebankan banyak DC movie sebelum ni. Kau just nak start baru. Kau ada freaking bad kitten lagi kat dalam tu. Kalau flop level Shazam juga, I cakap kau buka kedai kopi lah, tak payah buat filem. Betul. It has to be. Whatever I think movie ni akan jadi, it doesn't matter because it has to be good. Simple as that. Tu je. Alright, sama-sama kita nantikan bulan Jun nanti sama ada akan heartbreak ataupun akan awesome. By the way, mereka di CinemaCon 2023 akan dapat menonton, basically ni adalah cinema owners dan juga beberapa geek media akan dapat menonton sometime this week ataupun next week. Awal gila. Yes, pasal dia nak ensure pemegang cinema chains ni bahawa this will be the biggest film of 2023. Confident tu. Diorang rela Bagus. tunjuk. So kita maybe akan dengar pendapat maybe non spoiler selepas diorang tonton either this week ataupun next week. Sama-sama kita nantikan. Tapi pengkritik tak tengok pengkritik. Pengkritik macam John Campea akan dapat tengok pasal diorang dapat pasport pergi ke CinemaCon. CinemaCon ni basically is a business convention, tapi kadang-kadang orang-orang macam John Campea, Jeff Snyder, diorang dapat pergi cover juga. Brandon Davis daripada comicbook.com. So Takut diorang macam tak suka. Contohlah diorang tak suka, kadang benda tu bagus pun diorang tak suka. Takut diorang akan pengaruhi box office lah. Takut tu je.
I guess we can tell lepas raya ni lah. Kita akan dengar desas-desus dekat Twitter. Seterusnya, second last question, Wan Faris bertanya, Invincible 2 nanti akan buat spoiler talk tak? InsyaAllah kita akan cuba cover Invincible 2. Tak tahu bila nak keluar lagi. Maybe even 2024. I don't think it's coming out this year. I don't know. Diorang kata akan keluar tahun ni juga, tapi tak ada announcement date. Gen V pun tak announce bila. Invincible Season 2 pun tak announce bila. Amazon, come on lah. Siapa yang kerja social media kau ni? Come on, Universal. Okay, janganlah suck, please. Terakhir sekali, Adrian Tan bertanya, soalan menyimpang, boleh tak BuzzPop menonton dan mengulas filem Right On? Jawapannya tidak. Kami tidak berminat untuk review Right On. Pasal filem ni nampak macam melodrama di sebalik tabir filem Kung Fu. Bukannya pasal Kung Fu ataupun Jackie Chan punya usual action adventure, tapi sebuah family melodrama. So kita tak berminat. Hadi. Mesti dia tengok dia, Hadi. Benda tu dah keluar 7 hari bulan. So tak berminat lah. Kita orang dapat Jackie Chan ni je. Sekarang Jackie Chan, orang tunggu Jackie Chan pergi Shang-Chi nombor 2 je. Tu je. Itu je orang tunggu. Jackie Chan please go to Shang-Chi nombor 2. Jadi dia punya master dah settle. Bro, everything everywhere all at once tu pun dia turn down kot. Sebab tu Michelle Yeoh dapat gig. Ya, tapi dia dah tahu dah. So macam Shang-Chi macam besar jugalah kan. So dapat office lah. So dia kena pergi sebab Shang-Chi based on Jackie Chan. So kena full circle tu kena ada. Itulah. Tapi kalau korang suka Right On, more power to you guys. Yeah. I mean Jackie Chan is not just an action performer tapi he's also an actor. So kalau korang layan, good for you guys. Alright, dengan itu berakhirlah segmen ini. Apakah pendapat korang tentang barisan pelakon suara dan juga pelakon live action bagi kerja Commandos nanti? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah 5 berita menarik yang kita bincangkan minggu ini. Bagi tahu kita orang pendapat korang tentang berita-berita ni. Adakah korang teruja? Adakah korang tak berminat? Besides that, minggu ni kita agak busy. Esok kita bakal pergi menonton gala premiere bagi Super Mario Bros. The movie. Kemudian Mario. Hari Rabu kita akan bedah top 5 trailers. Dan hari Khamis seperti biasa, aku, Wan Muhammad dan juga Darren daripada Star Wars Malaysia Fan Club akan membincangkan finale bagi The Mandalorian Season 3. Kemudian kita akan cuti seminggu untuk raya. So tak ada live stream. Aku balik Terengganu. Sehinggalah permulaan bulan Mei, we will return in May. In the meantime, selamat berpuasa. Malam ni malam ke-27. Selamat beraya guys. Dan itu saja. Selamat Raya. Selamat Hari Raya semua. Bacalah tak puasa tak boleh raya tau. Tak puasa tak boleh raya tau. Minta maaf Zahir Batin.